ayam antara sumber protein harian utama dalam kalangan rakyat Bermula Ogos 2025, kerajaan akan menamatkan sepenuhnya bantuan subsidi yang selama ini menstabilkan harga telur di pasaran. Langkah ini dilihat sebagai sebahagian daripada usaha penyusunan semula subsidi ke arah yang lebih bersasar. Sejak Februari 2022, kerajaan membelanjakan hampir 2.5 bilion ringgit untuk menampung kos pengeluaran telur berikutan tekanan harga makanan ternakan dan rantaian bekalan seluruh negara. Subsidi sebanyak 10 sen sebiji diberikan pada awal pelaksanaan. Namun bermula 1 Mei yang lalu, kerajaan mengumumkan pengurangan subsidi kepada 5 sen dan dijadualkan tamat sepenuhnya pada 1 Ogos. Isu ini sekaligus mencetuskan pelbagai reaksi daripada rakyat ada yang bimbang dengan kenaikan harga telur namun ada juga yang berharap agar subsidi hanya ditumpukan kepada golongan yang benar-benar memerlukan kalau subsidi telur ditarik mungkin akan memberi impak kepada golongan-golongan B40 ataupun golongan uh, bawalah. Memang kita tahu telur ni merupakan bahan makanan asas untuk harian kita juga lah. macam saya pun saya pun consumer telur juga. Dan saya pun makan protein dan sebagainya lah. Setiap hari tu memang 5 atau 6 biji telur. Kalau uh, kerajaan akan tarik subsidi telur yang untuk uh, Ogos ni akan memberi banyak masalah impak kepada uh, B40 lah. So saya harap dengan kerajaan uh, perlu teliti dengan uh, semaksimal mungkin uh, bagaimana untuk uh, kekalkan dengan adanya subsidi uh, untuk membantu golongan-golongan -golong B40 lah. Agak menyukarkan untuk orang-orang yang terutama orang bujang macam saya yang memang uh, option pertama atau choice pertama kita orang adalah telur. Lagi-lagi kalau orang yang lagi susah kan. So kalau tarik balik subsidi harga telur tu, telur akan harga naik. So macam kita orang yang selalu makan telur, untuk orang bujang terutamanya especially macam saya, akan jadi susah lah sebab telur harga naik and then macam saya cakap tadi, untuk orang-orang susah yang itu adalah salah satu mm, makanan yang murah untuk orang untuk masak kan. So macam agak menyusahkan lah. Selain itu, kenaikan kos telur juga memberi tekanan kepada peniaga makanan yang kini berhadapan dilema sama ada perlu menyesuaikan harga jualan atau berkompromi dengan hasil keuntungan. Kita orang uh, makin teruklah untuk meniaga. Harga makin lama makin naik. So kita meniaga ni orang asyik nak murah nak murah Tapi barang kita semua mahal-mahal Memang tinggilah kos kita orang Sebab aa, barang semua dah naik Memang susahlah susah lah untuk kita nak meniaga nak adjust harga semua Memang banyak lah orang macam tu kan kadang-kadang Kenapa mahal uh, ni Sebab sekarang telur semua kalau dah naik harga, kita kena naiklah harga semua. Aa, so, tak boleh lah kalau dia nak murah ke apa kita tetap kena naikkan jugalah harga dia Sebab dah naik harga kan so kena faham lah Dah banyak sangat dah kerajaan hapuskan sedikit demi sedikit barang-barang subsidi Contoh macam beras, beras pun dah hapuskan Telur pun hapuskan memang tak tahulah kita apa jadi As a peniaga barang saya pun saya akan naik lah Barang-barang ni cuma itulah bila saya naikkan barang Uh, orang pun akan berkurangan ayah, Sebab orang akan memilih untuk beli benda yang lagi murah Penamatan subsidi telur menandakan perubahan dasar Ke arah pentadbiran fiskal yang lebih mampan Namun realitinya Rakyat yang berpendapatan sederhana dan rendah Mungkin terbeban berikutan kemungkinan kenaikan harga telur Justeru keberkesanan langkah ini wajar diperhalusi Bagi menyeimbangkan keperluan ekonomi negara dan bebanan hidup rakyat. Baik terima kasih kerana masih bersama kami di MHI dan akan uh, topik yang kami bincangkan pada hari ini um, dia berpecah kepada dua, berpecah kepada dua. Satu ya a uh, Penghapusan subsidi telur kita satu, tapi kedua um, penghapusan kawalan harga kepada telur bermula 1 Mei juga menjadi tanda uh, tanya, -tanya uh, kepada semua pembuka taruh, kepada pengguna, kepada penternak, kepada seluruh rantaian nilai industri telur. Okey, untuk bincangkan lebih lanjut, kita bersama dengan tetamu kita hari ini. Ini hmm. dia, Profesor Madia Dr. Norlin Khalid, hmm. Pesarah Kanan Fakulti Ekonomi dan Pengurusan UKM. Terima kasih bersama kami. Panggil ini, Doktor. Terima kasih, saya. Pertamanya, selamat hari guru. <laughs> uh, walaupun di peringkat universiti, tapi masih lagi mendidik, kan? Okey, baik. Kita berbalik kepada topik kita menyentuh tentang subsidi telur ini. Kita tahu bahawa krisis uh, bekalan makanan global berlaku dulu uh, pada tahun 2022 ini hmm. sehingga selepas waktu kita berdepan dengan pandemik, sehingga menyebabkan kerajaan terpaksa memberikan subsidi telur untuk mengurangkan kos sara hidup, hmm. untuk menstabilkan harga pasaran. Hmm. Tetapi hari ini dengan perkabaran untuk menamatkan subsidi ini, hmm. pasti ada rasionalnya di pihak kerajaan, Doktor. Betul. Okay, terima kasih kepada Nas dan Rina kerana menjemput saya pada pagi ini. Dan uh, kalau kita lihat ya, eh, tindakan kerajaan bila menghapuskan subsidi ataupun kawalan harga ke atas telur tadi, uh, puncanya adalah disebabkan oleh bebanan kerajaan yang ditanggunglah fiskal kita yang semakin meruncing. Yang mana kalau kita lihat ya, eh, subsidi telur telah bermula daripada Februari pada tahun 2022 Betul. hinggalah sekarang dua uh, pada tahun lepas 2024 dia menelan belanja sebanyak lebih kurang 2.5 bilion ya yeah. yeah. hmm. saya, saya rasa macam angka ni agak besar hmm. yeah, dan dia tidak mampanlah sekiranya kita berterusan untuk satu jangka masa yang lebih panjang yeah. Yeah. jadi um, uh, kita lihat kalau subsidi telur itu sendiri juga banyak di, diberikan secara menyeluruh yang mana Uh, golongan yang tak sepatutnya juga dapat misalnya warga asing yang mm -hmm. duduk bekerja di sini eh bagaimana juga warga asing pelancong yang datang di sini Betul. dan juga uh, golongan yang top yang pendapatan T20 tinggi lah, ah, eh? yang bukan T20 kadang <laughs> T10 pun dapat juga daripada mm -hmm. subsidi tersebut jadi uh, dia memberi uh, kesan yang uh, kita punya perbelanjaan kerajaan itu tidak uh, efisien yang Betul. mana kita tidak Uh, menyelaraskan ke atas aktiviti yang lebih berimpak. Jadi sepatutnya kita boleh arahkan dia ke arah lebih. Baiklah dan satu lagi mungkin disebabkan faktor kita lihat uh, bekalan juga mencukupi lah kalau hmm. kita lihat selepas uh, hari raya eh, tempoh hari yeah. bekalan uh, mencukupi dan juga harga juga kekal stabil tapi-tapi hmm. kalau berlakunya uh, perubahan dari segi faktor permintaan ataupun awalan hmm. perlu balik kerajaan untuk campur tangan lah saya rasa begitulah. Hmm. Okay. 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 Baik. Dan kenaikan harga di sini untuk semua jenis gerai telur ya? Ya. Yeah. Nah ha, eh, ini mm -hmm. sampai dia, eh? mm -hmm. ha, jadi tak ada pengecualian di sana. Mm. Semua saiz telur adalah sama. Jadi untuk saya, penjimatan 2.5 bilion uh, se sepanjang 3 tahun ya yeah, subsidi ini diberi, adakah uh, mungkin duit ini akan digunakan untuk menaik taraf? Uh, rantaian nilai industri telur hmm. kita nak tahu duit hmm. ni akan pergi ke mana yeah, untuk betul. membantu kita okay, uh, uh, kalau kita lihat ya, telur yang diberikan subsidi sebelum ni dia bagi keseruhan telur grade A, B dan C tetapi kerajaan telah memberi isyarat bahawa hmm. uh, kerajaan akan memperkenalkan telur grade khas ya. tapi hmm. saya tak tahulah grade apa itulah dia saya pun ha, nak kita tahu apa akan, khasnya ini, ha, ya. Ya. jadi mungkin harga tu adalah mampu milik yang hmm. mana boleh didapati sebagai alternatif kepada pengguna yang lainlah untuk dapat di pasaran okay. dan kita lihat juga jualan uh, yang besar seperti uh, jualan Rahmah ataupun Agro Madani mm. semua tu membantu untuk mendapatkan harga yang lebih kompetitif uh -huh. yang lebih murah cuma kerajaan perlu perluaskan lagi di kawasan-kawasan yang banyak penduduk uh -huh. dan juga perlu dilakukan lebih banyak kalilah dan kalau kita lihat uh, mana dana ni akan pergi kalau uh -huh. kita lihat kan penjimatan yeah. sebanyak 2.5 bilion kalau uh -huh. kita hentikan uh -huh. of course kita boleh belanjakan ke arah yang lebih produktif yang lebih memberi yang lebih tinggi lah kesan pengguna kepada negara. Misalnya kalau kita lihat uh, macam kita boleh bagi dalam bentuk geran teknologi pijikan kepada pentenak-pentenak tadi. Mm -hmm. Dan macam mana dia nak meningkatkan pengeluaran dia lebih produktif dan hasilnya uh, dia menggunakan teknik mekanisasi yang lebih baik, baik. Okay. So kita boleh fikirkan cara supaya mm -hmm. dia lebih bersifat jangka panjang yang dapat membantu untuk mengurangkan kos pengeluaran. Mm -hmm. Dan akhirnya mm -hmm. dapat menjual telur ke arah yang lebih baiklah mm -hmm. lebih lebih mm -hmm. Uh, lebih mampu milik kepada semua pengguna. Mm -hmm. yeah. Dan mm -hmm. yang paling penting sebenarnya kita nak tahu bagaimana sebenarnya dia boleh menstabilkan pasaran Betul. tu sendiri kan. Mm -hmm. Baik, bersama kita juga sekarang ini secara dalam talian Cik Muhammad Yusrizal Yusof, Presiden Persatuan Pengguna Kedah. Mm -hmm. Kak bersama kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cik Rizal dengan kami. Ya, ada. Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah. Ah, ha, Baik. Itulah dia, kita nak tanya kepada orang dekat Kedah lah ni kan. Ah, ha, keputusan ini dibuat setelah mengambil kira komitmen pihak industri untuk memastikan pengeluaran telur ayam kekal, cukup dan terjamin seperti yang disarankan oleh Profesor sebentar tadi. Tapi nak tanya Tuan Yurizal, macam mana dengan harga telur kat Kedah ni? Dia stabil ke, dia naik ke, dia turun ke? Kita kat Klan Valley ni setakat ni okey. Macam mana dekat Kedah? Okay, kalau kita tengok graf di seluruh negara lah, mm -hmm. saya nampak bias lah kalau tengok Kedah saja. <laughs> <laughs> bagus, bagus. Kalau dalam dua bulan ni harga telur untuk grade B dan C itu dia menurun sebanyak mm -hmm. lebih kurang 2, 1 ke 2%. Okay. Uh, ini kita percaya bahawa ini uh, kerana berlaku lah telur sebab uh -huh. ayam pun dah mula bertelur yeah. uh, dan banyak telur di pasaran yeah. so yeah. Uh, sekarang ini uh, harga dia apa pengguna boleh mendapat untuk grade B pun sampai di Perlis pun uh, ada yang menjual sehingga RM3 sepapan RM3.50 sepapan Wow, RM3.40 oh. oh. begitu <laughs> begitu jayanya ayam-ayam di Malaysia, tahniah yeah. hmm. <laughs> begitu murah sekali uh. jadi harganya agak stabil lah tapi okay. kebimbangan pengguna pada hari ini apabila Uh, subsidi ini ditarik di, atau pun dihapuskan hari ini kita tarik 50% mm -hmm. tapi pada bulan ah bulan 8 kita akan tarik 100% Cik jadi ya ah uh, kita nak tahulah bila sebut tentang akan ditamatkan ataupun dihapuskan ini pasti saya percaya ia akan menjadi kebimbangan kegusaran bukan sahaja dalam kalangan peternak, pembekal mm -hmm. tetapi ...golongan pengguna itu sendiri, mm -hmm. kan? A, bagaimana situasi ini sebenarnya ke, nak berhadapan dengan situasi ini? Kesiapsiagaan, pemahaman kepada pengguna kita? Mm. Okey, bagi ke pengguna lah, pengguna memangnya a, merasa resah lah... ...apabila subsidi ini akan ditarik. Tapi setakat ini mereka lega lah dalam keadaan harga telur itu... ...setengah stabil. Mm. Tapi kebimbangan dia apabila ditarik kemungkinan pihak-pihak uh, yang tidak bertanggungjawab akan mengambil kesempatan menaikkan harga terutamanya bukannya pasar raya saja tempat-tempat uh, makanan proses kedai-kedai hmm. makan yang kita akan makan ni eh, sekarang ni kita nak makan telur tu RM1 kalau kat KL RM2 lah. Hmm. Kalau makan kuatiau tambah telur. Nah dia kalau add on jadi RM2. kan yeah. <laughs> sekarang ini kalau lah telur ini diapungkan kan uh -huh. kemungkinan akan menggunakan alasan ini untuk menaikkan harga. Hmm. itulah kebimbangan yang berlaku di di dalam negara. Bagi penternak ini aa, mereka menerima subsidi untuk mengurangkan kos uh, apa mengurangkan kos mereka iaitu yang kenaikan cross the dock dan dan sebagainya nah, betul dan dan sebagainya dan juga kos buruh ini apa membantu ketikanya ditarik ini hmm. aa, kemungkinan kos mereka akan naik jadi kita tak tahulah harga itu bagaimana hmm, hmm. jadi kita akan tengok a uh, apa maksud dia kata market forces lah kita tengok bagaimana harga-harga uh, akan stabil ataupun tidak kalau kita nak unjurkan nak dekat lagi nak Aidiladha ni uh, mungkin untuk pengguna-pengguna di luar sana saranan uh, tuan untuk pengguna-pengguna haruskah mereka keluar beli telur sekarang juga kena simpan Wah. telur kat rumah ke ni ada tak cukup telur ni jadi mungkin nak sarankan mereka supaya jangan panik uh, saranan tuan Okey, saranan kita jangan membuat pembelian penik lah, kalau hmm. buat pembelian penik dia akan mengganggu pasaran yeah. aa, jadi, aa, beli mengikut keperluan, sebab telur ni dia ada expired date, kan. hmm. ada setengah tu beli banyak-banyak, letak dalam peti sejuk dia akan, lebih, lagi lama telur tu lagi tak sedap hmm. <laughs> betul, betul busuk nanti. Ha, so, okey. nanti. Ya. Yeah. So sekarang ni kita membeli berbelanja secara berhemah mengikut keperluan yeah. Yeah. Jadi sekiranya semua pengguna membeli secara berhemah mengikut keperluan mereka, tidak menyimpan terlalu banyak. Jadi dia akan berlaku lambakan di pasaran dan hmm. dia akan jadi situasi seperti ini bila dia lambak. Jadi lumbuh lah orang nak uh, menjual telur uh, telur ayam ini dan yeah. dia akan turun harga. Hmm. Tepat sekali RM1.5. Tepat sekali. Terima kasih Tuan Yusrizal uh, di atas uh, uh, ulasan tuan daripada Kedah Darul Aman dan kita nak amankan diri sekarang bersama dengan Profesor Doktor. Jadi kita dah pun uh, dengar uh, suara atau keluhan rakyat. Kita dah dengar daripada uh, Tuan Yusrizal, Yusrizal iaitu presiden pengguna Persatuan uh, Pengguna. Jadi dekat sini uh, kalau kita masih nampak harga naik ataupun turun Um, kita nak tahu macam mana uh, how the market forces uh, move macam mana sebenarnya kita nak tetapkan harga telur ni pada satu yang sekata saja tidak men menaikkan panik antara peniaga okey baik okey uh, uh, kalau kita lihat ya uh, harga telur ni hmm. lepas ni akan ditentukan oleh pasaran hmm. maknanya permintaan dan penawaran akan menentukan harga tersebut hmm. yeah. jadi kalau uh, bekalan stok tu okey Maksudnya, supply okey maka harga akan kekal stabil lah tetapi kalau berlakunya contoh peperangan kat luar ke ataupun gangguan dalam bekalan uh, stok makanan ayam tadi uh, of course uh, dia akan meningkatkan kos pengeluaran dan akhirnya akan menyebabkan uh, kos untuk uh, mengeluarkan telur tadi akan lebih tinggi dan harga akan ditingkatkan jadi dia akan menjadi satu lah kepada pengguna jadi kalau kita lihat uh, dari segi rantaian makanan itu sendiri pun uh, apa ni telur itu Menyumbang bakul inflasi juga Kalau eh. kita tengok uh, Dari segi makanan yang kita beli kat luar tu uh, Dalam bakul inflasi Makanan yang berasaskan telur Adalah sebanyak 13.4% Daripada wow. yang kat luar Jadi kalau kita tengok macam penjual nasi lemak eh, kalau dulu sama ada dia akan tingkatkan harga ataupun dia kurangkan saiz telur kalau dulu sebiji mungkin sekarang lepas ni setengah saja, kan? jadi dia akan fikirkan cara macam mana nak kurangkan kos lah disebabkan aa, penarikan subsidi tersebut dan satu lagi kita kena faham yang telur juga memberi aa, implikasi terus kepada indeks harga pengguna kita iaitu inflasi ia, iaitu sekitar 0.4% jadi saya jangkakan selepas aa, berlakunya penarikan subsidi ini maka kemungkinan besar inflasi akan naik sedikit lah dalam Hmm. 0.1 ke 0.2 mata, eh, berbanding hmm. dengan indeks sebelumnya. Okay. Jadi, hmm, okay. doktor mungkin uh, bila doktor sentuh tentang mungkin ada sedikit kenaikan inflasi. Hmm. Satu lagi tadi uh, terlintas di fikiran saya, hmm. adakah juga dalam situasi sebegini hmm. ia boleh membuka ruang monopoli hmm. dan juga ketidakseimbangan harga ini? Yang itu yang itu mungkinlah kalau secara dasarnya, hmm. kalau kita fikir secara hmm. logiknya. Okey, um, saya rasa tak tak boleh berlaku monopoli lah sebab dia tidak ada sekatan yang dibuat oleh kerajaan setakat mm -hmm. ini untuk mana mana firma untuk masuk dalam industri lah. Mm -hmm. So, tidak seperti macam uh, macam penawaran elektrik misalnya dia ada uh, license yang perlu dimohonlah daripada kerajaan untuk mm -hmm. menjadi monopoli. Tapi dalam kes ni kita kena faham penternak ni ada yang berskala besar ada yang berskala Betul. kecil. Mampukah Jadi mampukan mereka bertahan hmm, tanpa subsidi. Yes. Oh. Kalau yang berskala besar ni mereka ni tak mengapa sebab mereka ni dia pelbagaikan produk dia. Contohnya dia bukan aja pelbagai jenis telur, hmm. telur premium pun ada. Hmm. Banlah najis boleh dibuat baja organik hmm. dan dia mereka juga menggunakan alat mekanisasi yang agak moden yang boleh mengeluarkan Uh, kuantiti yang lebih banyak pada kos purata yang lebih rendah. Hmm. Jadi berbanding dengan uh, yang berskala kecil ni bila subsidi ni dihapuskan mereka akan terkesan sangatlah. Hmm. Okay, sebab mereka ni rata-ratanya punya kos modal yang kecil jadi bila subsidi itu ditarik balik of course kos akan meningkat harga hmm. logistik semua akan meningkat dan dan mereka, ni, mereka tidak dapat melabuhkan duit untuk hmm. menaik taraf perniagaan-perniagaan mereka, mereka ya. Yeah. Tapi hmm. saya percaya uh, Kalaulah situasi ini berlaku hmm. Kita risau uh, dengan peternak ini hmm. Yang mungkin boleh hmm. Memainkan harga tersebut kan hmm. Dan hmm. impaknya sendiri kepada pengguna Jadi yeah. untuk menstabilkan harga di pasaran hmm. Pengguna pun tak terasa terkesan Apa mungkin inisiatif yang dibuat Gerakkan oleh kerajaan Membantu okay. golongan peternak Saya percaya kerajaan akan Buat mitigasi yang sesuai lah Contohnya penguatkuasaan Dari segi undang-undang eh, hmm. KPDNKK akan Aturun ke padang akan sentiasa hmm. memantau harga pasaran sekiranya ada syarikat ataupun firma yang meningkatkan harga hmm. tadi mungkin okay. dikenakan hmm. tindakan yang lebih keras. Ada juga peniaga yang mengambil kesempatan dalam kesempatan. <laughs> yang banyak contohnya Dia sorok barang kan? Jadi bila sorok barang harga uh, kuantiti berkurang dan harga akan meningkat. Jadi hmm. apa yang berlaku ialah kena sentiasa buat penguatkuasaan. Okey hmm. selepas lagi selepas Uh, diumumkan penarikan subsidi. Terima kasih ya. Profesor. Penguatkuasaan harus dipertingkatkan dan juga uh, jangan lupa akan inisiatif Kerajaan Madani kita untuk menghasilkan telur grade istimewa dengan ya. harga yang istimewa Inilah dikatakan uh, telur Madani ataupun telur Rahmah. Insya Allah. Sebenarnya untuk kita kalau kita pergunakan. lihat kan perbincangan ini isu hmm. telur ni bukan sekadar satu hidangan yang ada di meja makan kita, hmm. tetapi ia adalah satu isu isu ekonomi, isu sosial dan kesejahteraan rakyat. Hmm. Terima kasih kita nak ucapkan kepada Profesor Madia. Dr Norlin Khalid, pensyarah kanan Fakulti Ekonomi dan Pengurusan UKM bersama kita memberi pencerahan berkenaan dengan subsidi telur ini. Terima kasih sekali lagi Dr. Alhamdulillah. Jadi kepada pengguna di luar sana jangan panik, jangan takut, jangan khuatir um, harga telur tetap stabil setakat ini. Jadi janganlah pergi beli banyak-banyak macam yang dikatakan oleh Encik Zal tadi, bukan boleh simpan pun telur tersebut kan? <laughs>